Hai semua, kali ni Kak Ni nak tunjuk resipi soto ayam. Tapi ni soto ayam style Kak Ni lah. Dia kuah dia macam sup biasa yang selalu Kak Ni makan daripada kecil-kecil dulu. Bukan yang jenis original yang kuah pekat tu. Dan bahan dia pun Kak Ni guna bahan-bahan yang simple, yang senang kita nak cari. Tak adalah guna rempah-rempah dia yang itu yang ini kan. Kalau apa nak guna rempah soto pun boleh. Macam Kak Ni guna rempah sup daripada adabi ni, senang mudah sebab Kak Ni memang suka guna perencah sup ni. And then bila tumis dengan bahan-bahan kisar tu, masukkan ayam dulu untuk kita nak kecutkan isi ayam tu. Bila isi ayam tu dah kecut, baru masukkan air untuk kita rebus ayam tu sampailah ayam tu masak. Bila dah masak tu, kita keluarkan dan kita rebus, tambah air sikit ikut banyak mana kita nak kuah tu, dan kita rebuslah sampai mendidih. And then sediakanlah dia punya bahan-bahan taburan soto ni, macam kacang goreng. Kek ni tak buat bergedil, kek ni guna kentang yang kek ni goreng, boleh juga sedap. Lepas tu kita guna suun goreng. And then ini isi ayam yang kita dah keluarkan tadi, biar dia kering-kering di depan kipas angin jap. Lepas tu kita cari-carikanlah isi dia. Hidangkanlah dengan tauge, daun sup, nasi himpit. Ni sambal kacang ni ada resipi dia Kak Ni bagi dekat video yang lepas. So apa, try cari, ok? So kita hidanglah kita punya soto ala kadar je. Tapi memang sedap dia punya rasa dia tu, padu walaupun kuah dia cair-cair. Bila nak makan tu, korang picit-picit tentang tu dengan dia punya suun tu kan, biar dia sepati dengan kuah tu, nanti kuah tu jadi pekat lah. Sedap. Sambal kicap ni lah pelengkap rasa soto kita. Ok, jangan lupa untuk cuba resipi soto style Kak Ni ni. Alah, mesti korang tahu kan, mesti korang selalu masak kan, buat sup ayam yang simple-simple je. Okay, bye.